Kena chop eh. Ya, saja. Biasa eh. Alamak, salah dah. Silap, silap. Tak, dia luar nampak silver. Aku tak tahu, aku tembak je lah dia tempered. Rupa tembak aku tak mengena. Okay lah, aku sama lah. Volcano, volcano kan tak ada ni. Okay, okay, aku sama lah. Kan aku nak kena ni nak share ni jap stream ni YouTube ni jap. Eh, dah keluar kan? Alamak. Ya,
ada ni kan lah, barang yang jatuh ke belum ni? Barang shiny dah ada ke belum kan? Kat mana? Mana dia ni tu? Hilang tak apa. Oh, dah jumpa dah. Okay. Ya. Kepalanya mana? Tak jatuh dah ke? Ke? Kenapa itu? Cantik banyak lah. Tip. Oh, dapat semua dia kevin. Weh, cibai. Weh, 8 dia kevin, weh. What the fuck? Sampah. Sondoknya, jangan sondol. Wow. Ni Reza nak mall lagi ke? Nak try lang, nak langgar dinding tu. Oh fuck. Kena sondol. Jap. Dia menggila jap. Oh tu. Tak boleh. Tak boleh. Ah, dia marah, tak apa lah. Gila mah.
Jatuh lah. Nice, tapi si baik betul. God, Mamma Mia. Dalam senarai. Tengok siapa yang tak mau. Ada ke kau perlu, kau perlukan barang, okey je. Jam ada. Jam handicraft ke? Can you hear me? The voice inside my tim pula keluar. Okey, tukar. Dia apa lagi yang dia nak? Odogado ni. Tak ingat lah. Ada saja. Bonus. Sekejap aku check ni jap. List dia. Lupa tu. Monster Hunter World Bullshit Discord Reddit. Di mana ke anda lah. Wih, Paul. Oh ni, apa Zino. Shocker. Tapi
Eh, binatang yang aku tak keluar ke? Oh, dah. Okey, tengok elemental mana. Eh, salah. Fata Ringclaw. Fuck. Ah, boleh lah. Kalau anjing, sial lah. Kalau anjing apa? Dia anjing Fata Ringclaw ni yang mana? Merah ke? Ya, alamak. Tak apalah, bantai lah dia. Zino biasa. Aduh, tempat lah. Dia tempat. Hai, salah, salah anjing apa? Dia kat corner ni. Corner. Sebab dia banyak game apa, game remaster dia banyak lah. Yang game-game Switch tu, game Wii U dia bawa ke Switch tu je. Tunggu bio tak tahu lah. Eh, kepala dia dah ni ke? Tu belum. Oh, jangan. Saya tak salah. Fuck. Position. Ah, position lah.
Monster Hunter Iceborne 4PS is mistake. For Italia, excellent. Salute, Monte. Oh, okay. Don't chibai, don't. Okay lah. Cepat tolong, tolong yang chibai, tolong yang chibai. Oi, fuck chibai. Alah, tak ada batu. Mana oh sebelah ni je. Oh, dia marah dah. Why? Ah, sayang. Sakitnya sayang. Stun sebab waktu sini. Ai, babi. Nice. Galuga. Ebo ni. Islam pun dia senang lah kan, dia training boleh kan. Islam boleh. Dia entah lah, sekarang dia nak kena diverse ke. Dia pandai lah, dia eksklusif kat sini 3 tahun. Okay, baru pindah GTA punya style lah. Rockstar punya style. Ah, kena gigit. Oh shit. Agak sah jatuh. Tolong pukul tembak aku nak. Pukul aku nak. Okey dah, hidup. Okey dah.
dia. Siapa tu? Oh, pukul-pukul. Wow. Oh, tertumbang pukul-pukul. Tak apa, okay. Aku pergi call dia. Okay. Oh, fuck. Aku kena tu. Manakah batu sayang, batu, manakah batu, bukit-bukit. Oh, lari lah bukit. Oh. Mati, yeay. Duh lah, stun. Stun, stun, stun lo, stun lo. Boy, boy, boy. None held. Jangan. Oh, tak ada apa. Oh, tangkolah. Tangkolah. Alamak, dia lari. Dapat galuga. Okay lah. Tengok balik list tersebut. Temple of the Burn. Temple of the Burn. Temple apa ni? Ghost skill ni apa benda? Oh, Goletin lagi. Okay. Nyawa. Oh, yang head regen ni, yang charge deadly shocker ni. Okay, okay, okay. Yalah, tapi tempat tu boleh convert kan. Okay, okay, okay. Odo eh. Odo, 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 odo. Tunggu jap, apa yang keluar.
Weh, Giros. Aduh, tak yalah. Aduh, mari kita menyeru. Bolehlah, last lah. Aku ni jap take five jap. Tapi aku dah pancing lah auto. Ah, benda ni dah tu. Okey. Tuh temper baik so baik. Dapat silver. Wow. Thank you. Dia pun panjat juga.
tanya kamu. Apa dia status senang lah, tapi tak tahu KO tadi, tapi dah KO tadi dua kali kan. Oh. Kalau tengok Para senang dia ni, blast pun try pukul dah tipak lagi kali. Ada. Alamak. Okay lah. Boleh lah. Takut lah. Cuba.
ni. Dia tak break. Dia kena macam benda macam apa, bekana tu ada ama kan. Dia kena ada layer lah. Okay, thank you Leda. Arigato. Nanti malam kot. Malam mungkin orang bilik. Kalau ada lah. Eh, hey, tapi kalau tukar tu dia pakai point tak? Reza? Tak eh? Sikit lah, sikit okay. Boleh lah. Kau mau berkira dengan makcik tu kan? Yang paling-paling tinggi tu lah Safi Jiwa punya. Otak dia 3000 point pegang. Kalau pagi pagi apa rigid tu tak apa. Alright, thank you, thank you. Alright guys, thanks for those who are watching and we'll continue later, maybe a night, maybe lah. Okay, thank you guys, thanks for the hunt and happy hunting. Ciao, bye bye.